Alhamdulillahi qail, inna allaha indahu ilmus sa'ah wa yunazzilul ghaisa wa ya'lamu ma fil arham wa ma tadri nafsun madza tahsibu ghad wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut innallaha alimun khabir. Surah Luqman. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, al-malikul haqqul mubin, wa asyhadu anna sayyidina Muhammadin abduhu wa rasuluh shadiqul wa'di amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin afdalil makhlufin wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Amma ba'd. Wa ya ibadallah, ittaqullah, usikum wa iya wa bittaqullah faqad fazal muttaqun. Sidang yang dimuliakan Allah, saya menyeru kepada diri saya sendiri dan kepada sidang Jumaat sekalian, marilah sama-sama kita perbaiki diri dengan meningkatkan ketakwaan pada Allah Subhanahu wa taala, yakni dengan melakukan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Sebelum melanjutkan bicara, suka khatib memberi peringatan, marilah kita tinggalkan perkara lara yang bertentangan dengan sunnah serta adab, iaitu tindakan yang memesongkan perhatian daripada mendengar khutbah dan isi kandungannya. Ini termasuklah perbuatan berbual-bual, tidur dengan sengaja dan bermain telefon bimbit. Bagi melengkapi kewajipan solat Jumaat hari ini, marilah kita menghayati bicara mimbar yang bertajuk Sengsara Su'ul Khatimah. Sidang Jumaat yang dikasihi Allah, khutbah hari ini dimulakan dengan ayat 34 dari surah Luqman yang bermaksud, sesungguhnya di sisi Allah pengetahuan yang tepat tentang hari kiamat, dan dialah jua yang menurunkan hujan dan yang mengetahui dengan sebenar-benarnya tentang apa yang ada dalam rahim ibu yang mengandung, dan tiada seseorang pun yang betul mengetahui apa yang akan diusahakannya esok, sama ada baik ataupun jahat, dan tiada seorang pun yang dapat mengetahui di bumi negeri manakah yang dia akan mati. Sesungguhnya Allah Maha mengetahui. Menurut Imam Al-Qurtubi, Su'ul Khatimah akan berlaku pada manusia yang melazimi dosa besar dan tidak sempat bertaubat sebelum ajal. Ia tidak akan terjadi pada jiwa yang bersih. Namun Su'ul Khatimah turut berlaku pada orang yang istiqamah melakukan perkara baik, tetapi kemudian berubah dan tersasar dari syariah. Lihatlah iblis yang mulanya taat beribadah, namun kemudiannya berpaling pada firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah Al-Baqarah ayat 108. Am turiduna an tas'alu rasulakum kama su'ila Musa min qabl wa man yattabaddalil kufri bi imani faqad dhalla sawa'as sabil. Maksudnya, apakah kamu menghendaki untuk meminta kepada rasul kamu seperti Bani Israel meminta pada Musa pada zaman dahulu, dan barang siapa yang menukar iman dengan kekafiran, maka sungguh orang itu telah sesat jadi jalan yang lurus. Sidang Jumaat yang dirahmati Allah, Allah Subhanahu wa taala jelas memberi peringatan melalui firman-Nya pada ayat 102 surah Ali Imran. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Maksudnya, wahai orang-orang yang beriman, bertakwalah kamu kepada Allah dengan sebenar-benar takwa, dan jangan sekali-kali kamu mati melainkan dalam keadaan Islam. Benar, sememangnya husnul khatimah adalah idaman kita semua, dan ramai yang sedia maklum ciri-cirinya. Namun, bagaimanakah pula tanda-tanda kematian yang buruk? Tanda pertama, buruk sangka kepada Allah. Ada dalam kalangan kita yang diuji dengan pelbagai penyakit kronik dan melarat
seperti kanser dan seumpama dengannya. Sebahagiannya merasa sangat berat sehingga bersangka buruk dan menyalahkan Allah atas ujian yang menimpa diri mereka. Oleh itu, berhati-hatilah ketika berdepan dengan ujian. Berkemungkinan ada yang akan mati dalam keadaan yang tidak baik. Berdasarkan hadis Jabir radhiyallahu anhu, beliau berkata, aku mendengar Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda 3 hari sebelum baginda wafat, la yamutun ahadukum illa wa huwa yuhsinu billahi dhann. Maksudnya, janganlah seseorang dari kamu mati melainkan dia telah bersangka baik kepada Allah. Riwayat Imam Muslim. Sidang jemaah yang dimuliakan, tanda kedua, melakukan dosa di penghujung usia. Siapa hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bermaksud, katanya, kami menyaksikan bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sabdanya kepada seorang lelaki yang mengaku Islam. Dia ini dari kalangan ahli neraka. Ketika mana orang itu menyertai peperangan, dia berperang dengan sangat hebat sehingga mengalami kecederaan yang serius. Lalu dikatakan, wahai Rasulullah, orang yang kamu katakan tadi sebagai ahli neraka hari ini, dia berperang dengan bersungguh-sungguh dan telah mati. Lalu Rasulullah SAW bersabda, dia akan ke neraka. Abu Hurairah radhiyallahu anhu berkata, hampir-hampir sebagian hadirin merasa ragu. Ketika mereka berada dalam keadaan seperti itu, dikatakan bahawa sesungguhnya dia belum mati. Sebaliknya mengalami luka yang sangat parah. Ketika malam datang, ia tidak sabar atas luka yang menimpanya, maka ia membunuh dirinya sendiri. Lalu Nabi diberitahu mengenai hal tersebut. Baginda sallallahu alaihi wasallam bersabda, Allah yang Maha Besar, aku bersaksi bahawa aku adalah hamba Allah dan Rasulnya. Riwayat Imam Bukhari. Begitulah kisah manusia yang pada asalnya baik, namun menjadi sebaliknya ketika di penghujung usia. Sidang jemaah yang dirahmati Allah, berdasarkan pada 2 tanda yang disebutkan tadi, boleh disimpulkan bahawa su'ul khatimah terbagi kepada 2 martabat. Pertama, martabat yang ringan, di mana hatinya sangat cenderung pada urusan dunia dan mengikut syahwat. Ia akan tergambar ketika saat sakaratul maut. Kedua, martabat yang berat iaitu rosak akidahnya sehingga bertukar agama. Ini yang amat dibimbangi. Imam Sufyan Ats-Tsauri menangis pada satu malam. Ketika ditanya apakah beliau menangis disebabkan dosa, beliau mengambil segenggam debu dan mengatakan, dosa-dosaku lebih ringan dari ini, namun aku menangis kerana takutkan su'ul khatimah. Maka ingatlah muslimin sekalian, kita tidak perlu menjadi hakim dengan menilai dan menghukum manusia. Cukuplah untuk kita istiqamah, berusaha dan berdoa agar direzekikan husnul khatimah. Ini kerana Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut dalam sebuah hadis, wa innama a'malu bil khawatim. Maksudnya, sesungguhnya amalan itu dinilai pada pengakhirannya. Riwayat Bukhari. Masyarakat muslimin rahimakumullah, mengakhiri khutbah, khatib ingin menekankan 3 perkara yang dapat melindungi kita dari su'ul khatimah menurut Imam Al-Ghazali. Pertama, tidak merasa puas dan sentiasa merasa bahawa kita belum mencapai apa-apa dalam perjalanan mendekati Allah. Jangan pernah sesekali pun merasa diri kita hebat dan menganggap orang lain sesat. Kedua, kita harus memandang bahawa penyucian diri merupakan satu proses yang berterusan. Setiap kali kita merasa cukup, ketahuilah bahawa sebenarnya ia belum cukup. Ketiga, kita hendaklah senantiasa merendah diri di hadapan Allah Subhanahu wa taala, memohon kepadanya agar diberi pengakhiran yang baik. Permohonan ini seharusnya diucapkan dalam setiap doa yang kita panjatkan. Allahumma tim lana bil husnil khatimah wa la tahkim alaina bisulil khatimah.
Maksudnya, ya Allah, akhirah hidup kami dengan husnul khatimah, perakhiran yang baik. Dan jangan Engkau akhiri hidup kami dengan su'ul khatimah, pengakhiran yang buruk. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Man kana yuridu harsa al-akhirati nazid lahu fil harsi. Wa man kana yuridu harsal ladzi wa man kana yuridu harsad dunya tuqtihi minha wa ma lahu fil akhirati min nasib. Maksudnya, sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya mendapat faedah di akhirat, kami akan memberinya tambahan pada faedah yang dikehendakinya. Dan sesiapa yang menghendaki dengan amal usahanya kebaikan di dunia semata-mata, kami beri padanya dari kebaikan dunia itu sekadar yang kami tentukan, dan dia tidak akan beroleh sesuatu bahagian pun di akhirat kelak. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'akum bima fihi minal ayati wa zikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu was-sami'ul alim. Aku li qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimina wa muslimat wal mu'minina wal mu'minat. Fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najat taibin. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu Sayyidina Muhammadin Nabiin Amin wa ala alihi wa ashabihi tahirin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa asyhadu anna Sayyidina Muhammadan abduhu wa rasuluh. Amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullaha haqqa tuqatih wa'lamu anna Allah amrakum bi amrin azim, amrakum bis salati wat taslimin ala nabi karim. Qala Allah ta'ala, inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim wa barik ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidun Majid. Wa radha Allahumma an khulafa ar-rasyidin wa an baqiyati as-sahabati ajmain wa an tabi'in wat tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumiddin. Warda anna ma'ahum ya akramal akramin. Allahumma ighfirli lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Allahumma inna na'udzubika minal baras wa junun wa juzam wa min syarril asqam ya arhamar rahimin. Ya Allah, dengan sifat-Mu yang maha pemurah dan maha mendengar, kami hamba-Mu yang lemah merayu kepadamu agar Engkau angkat dan hilangkanlah segala wabak penyakit COVID-19 yang sedang melanda kami, agar kami dapat melaksanakan syiar-Mu dengan sempurna. Ya Allah, jadikanlah kami dan keturunan kami orang-orang yang istiqamah, mendirikan solat secara berjemaah serta mengeluarkan zakat dan melaksanakan wakaf. Ya Allah, Ya Rahman, rahmatilah kami semua. Ya Allah, Ya Ghafur, ampunkanlah segala dosa kami. Ya Allah, Ya Hadi, berilah pada kami petunjuk pada jalan yang lurus. Ya Allah, Ya Hayyu, hidupkanlah kami dalam Islam iman. Ya Allah, Ya Zal Jalali wa Ikram. Ya Allah, Ya Karim, berilah, muliakanlah kami di dunia dan di akhirat. Ya Allah, Ya Razak, berilah pada kami rezeki yang berkah yang mampu membahagiakan keluarga kami. Ya Rabbil Alamin. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, terimalah kami sebagai hamba-Mu. Ya Allah, berilah pada kami redha-Mu. Ya Rabbil Alamin. Ya Allah, masukkanlah kami serta keluarga kami dan kedua orang tua kami di dalam syurga-Mu bersama Nabi Muhammad
sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, gunakanlah taufik dan hidayah-Mu ke atas dunia Maha Mulia Seri pada kebanian yang di-Pertuan Agung Sultan Abdullah Riayatuddin Al-Mustafa Billah Shah Ibni Arhum Sultan Haji Ahmad Shah Al-Musa'in Billah wa kadzalika Tuan yang utama Tan Sri Ahmad Fuzi bin Haji Abdul Razak yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Ya Allah, inilah doa kami, inilah munajat kami. Ya Allah, mohon diijab dan mohon diterima. Ya Arhamar Rahimin, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wa ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Wazkurullahal azim yazkurkum wazkuru ala ni'mihi yazidkum was'alu min fadlihi yu'tikum wa la dzikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimis shalah.